Fokus berita malam mengenai pemergian mantan Tuan Yang Terutama TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pen Sri Abdul Tek Mahmud. Pemimpin Sarawak Datuk Parti Kitang Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Bo Openg menyifatkan Sarawak kehilangan mentor yang penting dalam membentuk kejayaan negeri ini sepanjang perkhidmatannya selepas pemergian Tun Abdul Taib pada Rabu. Katanya Awayarham merupakan seorang mentor yang tidak lokek berkongsi pengalaman dan ilmu politik dalam membangunkan negeri ini. Dan saya sebenarnya dididik oleh Pen Sri sejak saya masuk politik pada tahun 81 di mana dia menjadi Ketua Menteri dan saya bersama-sama dengan beliau sama-sama menghadapi cabaran dan dapat menstabilkan politik negeri ini hingga kita dapat kejayaan yang begitu besar. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di lapangan terbang antarabangsa Kuching KIA pada Rabu. Tambah beliau lagi, Awayarham Tun Abdul Taib merupakan seorang yang amat mementingkan kesemerataan dalam mentadbir negeri ini tanpa mengira latar belakang rakyatnya. Saya masih ingat ketika saya dilantik menjadi Menteri Muda Pertanian. Beliau meminta saya tolonglah orang petani dan juga nelayan. Hingga kita pertama kali mengadakan hari peladang. Kita mulakan di Samarahan. Dan ini adalah satu pengajaran yang begitu baik daripada Pen Sri, bukan saja kepada saya, bahkan kepada rakan-rakan semua. Masuklah Datuk Ahmad Degulah Sugah. Mengulas jasa-jasa Awayarham, Pemimpin Sarawak memberitahu bahawa Tun Abdul Taib telah banyak mengubah dasar-dasar pembangunan di Sarawak. Apabila dia menjadi Ketua Menteri, dia mengubahkan dasar-dasar pembangunan kita, khususnya dari sudut pembangunan tanah. Maka ditubuhkanlah Land Custody Development Authority, LCDA. Dan banyak orang tak faham dengan penubuhan LCDA. Dan saya salah seorang yang memahaminya kerana telah diberi pandangan bahawa kita hendaklah mengusahakan hazanah kita di Sarawak ini untuk rakyat termasuk smallholders. Tun Abdul Taib, 87 tahun, menghembuskan nafas terakhir pada jam 4.40 minit pagi tadi di hospital swasta di Kuala Lumpur. Hari sama menyambut ketibaan jenazah Awayarham ialah timbalan-timbalan Pemimpin Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, Dato' Amar Douglas Ugo Ambas dan Dato' Amar Profesor Dr. Sim Koh Yan, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Dato' Sri Fatimah Abdullah, Setiausaha Kerajaan Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi, Dato' Hei Changki dan Setiausaha Persekutuan Sarawak, Dato' Ahmad Nazri Muhammad Hassan.